Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalam ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Qala rabbi syrah li sadri Wa yasir li amri wahlul akhdatan min lisani Yafqahu qawli amma ba'du Alhamdulillah Syukur kehadap Allah subhanahu wa ta'ala Izin, kasih sayang dan ketentuannya Kita dapat bersuah sekali lagi Dalam refleksi cool Apa khabar semua? Apa khabar ibu ayah adik anak abang kakak Tuan-tuan Haji Puan-Puan Haja Yang saya muliakan Yang saya doakan semoga anda Hidup dalam keadaan ceria-ceria Sokmo oh, Ceria selalu dan Walau apa jua yang anda rencanakan Yang anda rancangkan Moga semuanya menjadi Bukan menjadi-jadi Menjadi, menjadi. Okey Alhamdulillah dalam Refleksi Cool kali ini Saya nak menyambung perbincangan kita yang sebelum ini Kita dah pernah bincang tentang Hati yang resah ha. Kenapa hati yang resah? sebab manusia ini memang Allah Subhanahu Wa Taala ciptakan dia dengan innal insana khuliqa halu'a sesungguhnya manusia itu diciptakan dalam keadaan uh, gelisah gelisah Uh, nak balik kampung gelisah nak berhenti R&R tengok orang panjang sangat pun gelisah lepas tu apa tengok minyak tinggal sikit lagi gelisah tengok bil apa ni Bil-bil <laughs> telefon ke Oi dia jadi gelisah Tengok anak punya yuran sekolah pun gelisah Jadi jangan risau Kegelisahan perlu dirawat Ah, izinkan saya membantu anda selepas ini insya-Allah. Alhamdulillah syukur pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Terima kasih kawan-kawanku sekalian, kawan-kawanku walau di mana uh, anda berada, asalkan suara saya dapat menembusi corong-corong radio anda, uh, itulah saya rasa satu kepuasan buat diri ini. So bagi anda yang berada di Pinang, Pinang, no? orang Peneh hampa jangan buat leceh eh ha? dengar tau dengar ni radio cool ni ha iaitu pada frekuensi 90.2 FM ha jadi kali ni kita nak menyambung perbincangan uh, hati yang resah bahagian yang kedua kita dalam hidup nak mencapai tahap kebahagiaan hati tak lain tak bukan ada beberapa amalan antaranya disebutkan bahawa penawar hati ingatkan Allah. Bacalah Al-Quran... Ingatkan mati... Ha, penawar hati... Ingatkan Allah... Baca Quran... Dan banyak ingat kepada... Uh, mati... Eh Ustaz... So bukan ingat mati tu... Jadi tension ke? Dah... Kita fikir bahawa... Kalau lah... Aku esok mati... Macam manalah... Dengan anak-anak aku ini... Aku ilmu belum cukup lagi... Bagi pada mereka... Kasih sayang belum cukup sempurna... Ha... Bila fikir macam tu... Jadi bagus lah... Ha? Jadi segan... Nak buat benda tak baik... Rasa malu lalu tak tergama nak buat benda muksiat ni pun semua kan. Ha baiklah. Kawan-kawan semua, sebelum ni saya dah uh, pernah kongsikan bahawa dalam hidup ni hmm, jangan fikir kita saja yang rasa berat lalui ujian hidup. Rupanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga jauh lebih berat ujiannya yang dilalui oleh Nabi. Kalau yang lepas saya pernah ceritakan Nabi pernah juga lalui di saat mana kematian insan tersayang kematian orang tersayang dalam hidupnya iaitu isteri baginda sendiri dan juga bapa saudaranya atau paman nabi sendiri iaitu Abu Talib lagi bila lagi nabi tension pernah nabi rasa stres ketika mana nabi berdakwah ke taif Uh, taulah kisah ni kan Nabi dibaling dengan batu apa semua. Bayangkanlah ya Nabi kena baling dengan batu tau bukan di uh, remove dari grup WhatsApp. Tu pun <laughs> Alah kita kena remove dengan admin admin tak berkenan dengan kita kan tak sehaluan agaknya. Tu pun rasa stres dah. Come on brother, relax, relax. Nabi kena baling batu bai. <laughs> kena baling batu tapi cool, cool. Nabi cool aja terus dengan dakwah Nabi macam biasa. Oleh sebab itu ingat apa lagi yang pernah dilalui oleh Nabi Muhammad SAW kematian anak-anak yang tersayang. Oh, Nabi kita tahu kan anak Nabi kita kan ada tujuh orang kan? Tiga laki-laki, empat perempuan. Kasim Abdullah, Ibrahim, Fatimah, Zainab Umi Kalsum, Siti Ruqayyah. Ha, tujuh orang kesemuanya juga pernah ataupun Nabi lalui mereka ini meninggal dunia. Majoriti anak-anak Nabi meninggal depan ataupun meninggal masa muda atau masa kecil. Oh sedih itu akan kita bincangkan lagi selepas ini. Bila hati kian suci tak ada yang tersakiti Pribadi menawan hati dirimu disegani Namun bila hati busuk pikiran jahat merasuk Akhlak kian terpuru jadi makhluk terkutuk ha, ha, Jangan jadi hati yang busuk okay? Kenapa hati yang macam tu memang hidupnya serba kegelapan Serba kesempitan Oleh itu nak mengelak daripada hati yang resah ialah banyak-banyak mengenang enang balik kembali sirah yang pernah dilalui oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya kalau kita rasa kita dah berat sangat ujian, Nabi jauh lebih berat dia punya ujian berbanding dengan kita. Salah satunya apa? Kematian anak tersayang. Contoh anak Nabi iaitu Zainab. Zainab wafat pada tahun ke-8 Hijrah kecik lagi masih masih kecil lagi Al-Qasim meninggal tak sampai setahun baby lagi tak sampai setahun Ruqayyah ha, Ini besar sikit Ruqayyah meninggal pada usia 24 tahun Ummi Qasim pun uh, agak uh, muda juga tapi uh, apa ni sekitar usia 28 tahun Abdullah wafat kurang setahun Ibrahim wafat meninggal pada usia sekitar 2 tahun Cuma Fatimah saja wafat 6, 6, 6 bulan selepas Nabi wafat Yang lain semua majoriti meninggal masa kecil Tension tak? Kalau kita, Ya Allah, kadang, -kadang ada orang menikah Lama menikah, tak lekat-lekat Sekali, lah, rezeki kan Dapat, lekat pula tu Bila dah lekat pula, lahir-lahir Meninggal pula dah Atau keguguran, sedih tak? Sedih tak? Sedih bang Itu kan ujian Allah Sedih Tapi dalam sedih-sedih Agak-agak lah Kita ingat balik Bahawa Nabi Jauh lebih sedih Berbanding dengan kita Apalah ujian yang kita lalui sangat Nak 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 jadi Sampai tahu ada orang Sampai nak bunuh diri lah Nak minum apa Apa tu Peluntur lah Apa nak makan Benda-benda yang tak sepatutnya lah Kerana kecewa dengan hidup Jangan Jangan-jangan-jangan Life must go on Hidup perlu diteruskan. Tak ada tak boleh nak move on lah, tak boleh nak move on. Jangan jangan. Hidup kena senantiasa ada semangat. Ha, kena bersemangat selalu. Ingat Nabi jauh lebih berat ujiannya berbanding dengan kita. Oleh itu, apakah lagi yang pernah dilalui Nabi jauh lebih berat kalau nak dibandingkan dengan kita. Rehat dulu, kembali selepas ini. Alhamdulillah syukur pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Terima kasih kawan-kawanku sekalian, walau di mana jua anda berada, jangan lupa memantau kami punya uh, siaran kami frekuensi kami bagi anda yang berada di Terengganu ha dengarkan uh, di frekuensi 93.6 FM Berehbo <laughs> Okey kawan-kawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga pernah demam Nabi pernah demam tak yes Nabi pernah demam sebagaimana kita pun juga demam tapi Nabi punya demam tak sama dengan kita. Diriwayatkan bahawa ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lepas balik daripada haji, Nabi kerap jatuh sakit dan Nabi ialah uh, kurang sihat pada ketika itu. Ada yang mengatakan Nabi kena sihir dan seumpamanya, tapi senang fahamnya Nabi dalam keadaan yang kurang sihat dan Nabi demam. Demamnya Nabi tahap apa? Kata Ibnu Mas'ud yang datang menziarahi Nabi yang uzur atau tak berapa sihat masa itu, kata beliau la tu aku waq'an Aku rasakan Nabi punya tubuh demam waktu itu. Panas. Panas betul ni. Panas macam macam apa tu? Macam mendidih tu, macam cerek tu, panas. Panas. Lalu kata Nabi ajal. Ya. Anni u'aku kama yu'aku rajulani minkum. Aku demam juga Tapi aku punya demam Demam aku bersamaan dengan dua orang laki-laki yang demam Artinya double Double Nabi punya panas demam tu Bayangkanlah Kalau orang demam kan biasa suhu berapa? 39, 40 kan? Dajah selesai kan? Ha, 39, 40 macam tu lah Kalau Nabi kata aku punya demam dua kali ganda Kali sendiri lah, ya? kali dua Kalau suhu 40, kali dua 80 air mendidih 100. Kalau Nabi punya demam lapan, kalau lah 80 darjah Celsius, panas maknanya. Tapi ingat, Nabi walaupun dia punya ujiannya berat, beratnya ujian meningkatkan darjat Nabi sebenarnya. Oh, ha, sebab itu kita ini baru demam sikit. Alah, oh, tak larat dah nak pergi semayang terawih. Ah, tak larat dah nak pergi semayang di masjid. Ah, tak larat dah. Ada mak ada, ada mak. orang jiran datang ziarah pun mata tak larat nak angkat lah. Bayangkanlah nabi jauh lebih berat dia punya ujian apa ni kesihatan yang dilalui oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu kawan-kawan, selain daripada itu nabi juga melalui saat-saat yang uh, kita panggil apa yang tertekan juga kenapa satunya nabi kan isterinya kan ramai Uh, siapakah di antara isteri-isteri Nabi ini semua? Tuan-tuan pun biasa dengar kan? Siti Khadijah, Saudah, Aisyah, Hafsah, Zainab, Ummu Salamah, Zainab, uh, Juwairiyah, Safiyah, Ummu Habibah, Maimunah. Uh, Mariah binti Syam'un Ini antara isteri-isteri Nabi Muhammad SAW Eh, kita yang seorang isteri pun <laughs> Gaduh raya mana tahu ni? Hai, Nabi lagi. Lagilah macam-macam isunya. Apakah di antara kisahnya? Kembali selepas ini. Alhamdulillah. Syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Terima kasih kepada semua. Saya doakan moga anda dalam keadaan yang uh, ceria selalu. Walau dalam keadaan yang macam-macam ujian datang melanda. Tapi dia maintain saja. Cool saja. Jumpa orang pun masih mampu tersenyum lagi. Kan Saya sebutkan apa tadi Nabi juga Lalui saat-saat yang uh, sed, Bukanlah sedih Tapi Kadang-kadang macam Stres jugalah uh, Maklumlah Istrinya kan ramai Dalam ramai itu pula Yang lain-lain Semuanya ibu tunggal Kalau nak ikutkan Ataupun janda Seorang saja Yang nak darahnya ha, Jadi Jadi untuk pengetahuan semua juga Kalau betul lah nak ikut sunnah Nabi Ada orang kata Saya ni menikah poligami ni sebab nak ikut sunnah Okey Kalau betul-betul sunnah Anak dara seorang kan Hak lain-lain semua ibu tunggal Ada yang kena buy one free five Kawin seorang anak amal lima Buy one free three Dah ada anak siap dah Kalau betul-betul lah Ada di kalangan isteri Nabi Umurnya 63 tahun Ada 65 tahun Ha, huh, kalau lah ada orang kata Nabi ni kahwin nikah ramai ni nafsu ni. Nafsu apa kalau dah 63 tahun? Abang. Abang, nak menjentu dah. <laughs> Macam mana? Tapi isteri Nabi tak ada lah sampai tak ada gigi. Isteri Nabi semuanya cantik-cantik. Cun sampai meninggal, sampai wafat. Nak kalau nisbah kita lah orang Melayu ni Tak naknya dia ambil 60 16 boleh 60 tak nak dia Bagi ke orang lain lah Bagi free pun tak nak dia kata Allahu Akbar Jadi kawan-kawan semua kalau kita rasa dah stres sangat, ingat bahawa Nabi juga pernah lalui dalam keadaan begitu. Ada satu peristiwa di mana dalam ketika Nabi pernah berbual-bual Sembang-sembang dengan Sayyidatina Aisyah Nabi beritahu bahawa Aa, Nanti uh, saya nak belikan uh, awak dengan apa uh, uh, Cincin Macam itulah lebih kurang ya Barang kemas ataupun cincin jadi Nabi pesan dah Kalau boleh janganlah bagi tahu yang lain-lain ya Isteri-isteri yang lain, -lain, isteri -isteri lain. ha, Sekali Aisyah buka cerita Bukanlah dia bagi tahu sangat Cuma dia kata ha, Tak lama lagi Nabi nak bagi cincin Tak tahulah siapa yang dapat kan Macam kalau kita kan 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 Isteri-isteri <laughs> yang lain pun Alang kau lah yang dapat Aisyah kau kan yang paling muda jadi Nabi dah macam Alah semua dah tahu lah pula Akhirnya Nabi ikhtiar Cari rezeki Cari duit Apa Nabi buat? Apa Nabi buat? Rehat dulu Kembali selepas ini Terima kasih kepada semua ha, Kepada anda yang Anda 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 anda, anda tu Anda ha, Anda yang tengah memandu tu ha, Anda ha, Dan juga Semua yang duduk dalam kereta tu ha, Anda Anda semua ha, Okey Kita semua Nakkan hidup yang bahagia Ceria Tenang Jangan risau Ingatlah dalam hidup kita akan kembali tenang dan tak resah Kalau kita fikir bahawa ada orang jauh lebih berat ujiannya Lebih sedih uh, apa ni kepayahan yang dilaluinya Hati kan tenang uh, Sambung cerita tadi Nabi Muhammad SAW kan bila dah semua isteri pekat tahu Kata agak-agak macam nak dapat cincin Nabi cari rezeki tuan-tuan tahu -tuan, tuan. Nabi ikhtiar cari duit Nabi beli cincin tiap-tiap seorang Nabi pergi rumah satu orang ini bagi tahu ah sebenarnya kamulah yang saya nak bagi tu. Pergi rumah kawan ni pula ah sebenarnya kamulah yang saya nak bagi tu. Seorang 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 seorang. Ah <laughs> tu dia. Kadang-kadang bagi kita, ui macam-macam stres juga tu... Oh, nak bagi ke cincin nak beli sebentuk pun... Kadang mikir juga bertahun nak cari duit... Ini kan pula untuk ramai-ramai pula istrinya... Tapi tak apa... Itulah cara Nabi mengajar kita... Kita... Uh, apa ni... Dalam kehidupan... Mesti berpegang pada tanggungjawab kita... Apa tanggungjawab? Tanggung di dunia... Jawab di akhirat... Itulah yang akan membuatkan hati kita... Kembali ceria, tenang... Orang resah... Sebab dia, dia tak laksanakan tanggungjawab jawab dia sepatutnya tu yang dia rasa gelisah macam ada yang tak kena macam ada yang kurang sebab keberkatan keberkatan tu tak ada okey so jangan gelisah lagi jangan stress-stress lagi moga anda dan saya hidup ceria sokmo insyaallah jumpa esok assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh